Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Syahrul Nizam bin Muhammad Rozli Saya ini daripada pelajar daripada kampus OUM Seremban Jadi hari ini saya akan membuat satu pentangan video Berkenaan subjek pengajian hadis uh, Dalam subtopik uh, perpaduan Maka kita akan pergi kepada overview Untuk uh, ketahui apa yang kita akan berbincangkan yang pertama, kena pengenalan, kita ada pengenalan Perbincangan tentang pendekatan Islam untuk mengekalkan perpaduan Kemudian cabaran untuk mengekalkan perpaduan Dan terakhir cadangan program untuk mendidik pelajar sekolah menengah Untuk meningkatkan perpaduan dalam kalangan rakyat Kalangan rakan-rakan yang berlainan kaum dan bangsa Maka kita pergi kepada perbincangan yang pertama kita pergi kepada pengenalan, pengenalan terlebih dahulu konsep Islam. Islam ini merupakan agama yang suci, agama yang menyeluruh, menyeluruh iaitu syumul dalam kehidupan aspek kehidupan manusia termasuklah dalam uh, aspek perpaduan kaum. Maka kita perlulah jalankan apa yang telah difirmankan oleh Allah dan apa yang telah diajarkan oleh Nabi. So kita akan pergi kepada perbincangan seterusnya berkaitan berkenaan dengan pendekatan Islam untuk mengekalkan perpaduan dalam masyarakat. Di sini saya menyatakan tiga pendekatan Islam untuk mengukuhkan perpaduan. Yang pertama Islam menitik beratkan uh, penama, perpaduan, ukuhah, ukuhah uh, persaudaraan. Bagaimana kita nak mengukuhkan perpaduan, uh, mengukuhkan ukuhah uh, ini? adalah yang pertama menjaga lisan. Menjaga lisan kemudian kita menjaga perlakuan. Ianya bermula daripada uh, lihatan, sejurus itu uh, bergantung kepada uh, kita punya perlakuan. Untuk mengekalkan perpaduan kaum uh, dalam segi uh, aspek menitik beratkan ukhwah itulah yang kita perlu jaga. Yang kedua adalah tolong menolong Islam memper, uh, menekankan uh, At-ta'awun at ala bir wa taqwa uh, Jadi, tolong menolong Sesiapa pun saja Baik kita ini sesama jiran Sesama rakan Dan sesiapa saja pun Kita perlu tolong menolong Supaya kita dapat mengikalkan perpaduan Yang ketiga adalah keadilan sosial uh, Ini berkaitan dengan kehidupan bermasyarakat dan siapa yang jadi pemimpin dia kena adil lah kena adil terhadap semua uh, orang bawahannya termasuk uh, walaupun ianya berbilang kaum, berbilang latar belakang, berbilang agama dan berlainan uh, kulit. Jadi inilah yang ditekankan bagi untuk mengekalkan perpaduan kaum. Okey. Seperti mana kita ketahui apabila kita tahu cara untuk uh, mengekalkan perpaduan pasti ada uh, cabaran ini okey antara cabaran ini adalah stereotip dan prasangka ah uh, yang ini yang agak uh, kita risaukan iaitu merasa orang lain berbuat buruk terhadap kita merasakan bangsa lain uh, berbuat uh, jahat kepada kita walhal ianya bukan seperti begitu Kemudian apa dia yang ada? Kurangnya apa interaksi antara kumpulan kaum dan segregasi sosial. Uh, yang ini berkaitan dengan pengasingan sesuatu kaum ke sesuatu tempat ataupun sesuatu sesuatu uh, bidang. Sebagai contoh uh, pengasingan dari segi uh, bidang pendidikan. di mana kita ada sekolah vernakular. Sekolah vernakular ah uh, Cina kalabul kulan uh, India maka dekat situ pengasingan itu yang uh, menyebabkan kurangnya interaksi uh, apa nama interaksi sosial yang boleh menyebabkan kita ini uh, susah untuk mengekalkan perpaduan kaum. Yang ketiga apa dia? Ahli politik yang setengah matang. Ahli politik yang setengah matang ni kenapa saya kata begitu? Kerana uh, kalau kita tengok uh, di uh, dalam sosial media Ramai ahli politik menggunakan isu-isu sensitif untuk menimbulkan per, apa nama antara kaum. Kalau dulu isu uh, Jawi, baru-baru ni isu Arab pula kan. Jadi itulah yang saya katakan uh, apa ahli politik ini uh, ahli politik yang setengah matang sebab apa pemikirannya terlalu jumut terhadap sesuatu tanpa uh, berpandangan luas untuk perkara-perkara bagi mengekalkan perpaduan ok, seterusnya kita pergi kepada cadangan program untuk mendidik remaja sekolah menengah untuk meningkatkan perpaduan kaum dalam kalangan rakan-rakan uh, di sekolah so, dekat sini saya menyatakan satu program iaitu Satu Bangsa, Satu Malaysia Maksudnya program ni apa? Dalam program ni kita ada aktiviti kecil Iaitu berkenaan tarik upih Yang mana tarik upih ini memerlukan kerjasama Antara rakan-rakan uh, dalam kumpulan Dalam kumpulan kita gabungkan uh, apa nama, Dalam satu kumpulan tu ada pelbagai bangsa Pelbagai agama Supaya apa? Supaya dia orang ini, mereka ini dapat uh, mengukuhkan ukhuwah yang pertama, yang kedua dapat apa meningkatkan perpaduan antara kaum. Okey. Kemudian, apa lagi aktiviti yang kita jalankan iaitu program silang budaya. Okey, program silang budaya ini kalau yang berlaku di sekarang adalah dari segi pertukaran pemakaian uh, bangsa. Contoh Melayu pakai doti India pakai baju Melayu. Kalau Cina pakai baju Punjabi. Hanya sekadar pertukaran-pertukaran baju. Namun dalam aktiviti ini bukan sekadar pertukaran uh, baju tetapi tetapi pengenalan terhadap uh, penama baju itu sendiri dan cuba cuba bertutur dalam bahasa bahasa uh, bangsa itu sendiri. Contoh sebagai contoh. Orang Melayu memakai doti. Okey, jadi dalam ahli ahli kumpulan itu kita buat kerja-kerja berkumpulan. Kerja dalam ahli kumpulan itu ada pelbagai bangsa dan masing-masing bertukar pakaian. Kemudian kita meminta pelajar memilih satu model untuk untuk membetangkan dan memperagakan baju yang dikenakan. Contoh, Ahmad memakai doti. Arumugam memakai baju eh uh, baju uh, layu. Kemudian uh, acong memakai baju punjabi. Kemudian dalam kumpulan tu sepakat memilih Ahmad yang memakai doti. So uh, ahli kumpulan ini akan uh, memberitahu okey pakaian doti ni apa? Asalnya daripada bangsa apa? Kemudian kita meminta Ahmad ni tadi untuk bercakap beberapa perkataan dalam bahasa uh, Hindu atau bahasa Tamil. contoh perkataan-perkataan senang Vanagam uh, ataupun Vertical ataupun apa saja perkataan yang baik untuk diperkatakan maka dengan konsep uh, satu bangsa satu Malaysia ini maka secara tidak langsung kita dapat mengeratkan perpaduan justru kita dapat memperkekalkan perpaduan antara kaum dari sejak uh, sekolah, di bangku sekolah sehinggalah ke peringkat universiti dan selepas uh, keluarnya dari universiti uh, di peringkat pekerjaan ataupun di peringkat masyarakat maka dengan cara inilah kita dapat memperkekalkan perpaduan kaum di dalam Malaysia maka secara kesimpulannya secara kesimpulannya kita ini dapat mengetahui yang pertama Islam merupakan agama yang sumul menyeluruh dari segi aspek kehidupan manusia tanpa adanya resis ataupun apa saja yang perkara-perkara yang negatif itu yang pertama yang kedua kita dapat mengetahui apa kita dapat ketahui pendekatan Islam dalam mengekalkan perpaduan iaitu dari segi menitik beratkan ukhuwah, uh, tolong-menolong antara satu sama lain dan memberi keadilan sosial terhadap semua masyarakat yang ketiga kita mengetahui cabaran-cabaran untuk mengekalkan perpaduan namun dengan cabaran tersebut kita dapat atasinya dengan baik jika kita mengekalkan tadi konsep yang sama iaitu mengiratkan hubungan persaudaraan ukhwah memberi keadilan sosial dan kita ini saling bantu-membantu -bantu. dan kita dapat pula mengetahui apa nama program yang boleh kita laksanakan untuk meningkatkan perpaduan kaum di sekolah. maksudnya kat situ kita dapat mempelajari semua aspek secara keseluruhan. So saya dengan ini Merendah uh, hati Mengucapkan ribuan terima kasih Kepada pihak pensyara Pihak universiti Kerana memberi peluang Kepada saya untuk melaksanakan tugas perbincangan ini So dengan itu Saya sudahi dengan Wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi